Kawasan sini adalah merupakan satu jalan penghubung di antara kawasan bandar dan Raya Cubung, yang merupakan satu pusat kediaman yang kian berkembang dengan pesat. Tahun demi tahun lagi pesat dan lagi banyak kediaman. Dan saya rasa itu adalah sesuatu yang telah bermula lebih kira-kira 20 tahun dulu, dan telah mencapai satu tahap di mana jalan utama yang menghubungkan Raya Cubung kepada kawasan bandar menerusi jalan hitam ialah jalan Raya Cubung sendiri. Dan semua tahu bahawa jalan ini agak berliku-liku di beberapa tempat dan juga sambung daripada Balik Pulau. Oleh itu, kita selalu merasai atau menghadapi masalah kesesakan trafik. Ini yang bukan saja kawan-kawan atau mereka yang duduk dekat sini tahu, tetapi saya rasa pun pernah dengar daripada kawan-kawan yang duduk dekat sini. Kita pun tahu Raya Cubung ada ramai pengundi, lebih 30,000. Sekarang ada hampir 40,000, lebih 30,000, hampir 40,000 pengundi. Tapi ada lebih ramai daripada jumlah ini kerana ramai yang membuang undi di kawasan lain tetapi duduk di Raya Cubung. Saya rasa itu adalah sesuatu yang kita boleh lihat hampir semua Pulau Pinang kita boleh cari dapat dekat Raya Cubung. Dan oleh itu adalah penting bahawa kita mencari jalan untuk mengatasi masalah ini. Kalau bila kita menimbang dengan pihak majlis, beliau telah mengeluarkan satu cadangan iaitu jalan berkembang, High Road. Masa itu harganya ratusan juta lah. So, kita rasa susah untuk cari wang begitu besar. Itu sebab kita telah memohon dengan pihak Kementerian Kerja Raya, dengan pihak Kementerian Kerja Raya dan Kerajaan Persekutuan. Malangnya kita telah pohon begitu lama tapi tak dapat. Itulah sebabnya tahun lepas kita telah membuat keputusan, sekiranya masih tak dapat, maka kita bersedia untuk membuat keputusan berani, iaitu kita cuba cari wang untuk buat jalan berkembang itu sendiri. Dan kita dapat maklumat bahawa dalam RK10 yang akan bermula 2016, ia pun tak termasuk dalam senarai jalan di sini. Masa itu dia ni. Tak ada. Saya kira tahu kita telah buat pembangunan tapi tak dapat. Itulah sebab ni ya. Kita tak boleh tunggu lagi. I always say that we will not allow Penang to be choked to death by traffic congestion. We will not allow ourselves to be choked by traffic congestion. Kita tak rela untuk dihimpit sampai tak bermaya oleh kesesakan trafik. Itu sebab kita telah membuat keputusan berani. MVVP akan jalankan projek Jalan Berkembang Raya Cubung. Panjangnya 3.65 km. Tapi kerana ia merintasi bukit, bukan senang, dia merintasi bukit, itu sebabnya kos agak tinggi. Di mana projek ini adalah RM300 juta, dan daripada RM300 juta separuh akan kita minta pemaju swasta yang jalankan projek pembangunan buat, separuh lagi akan diusahakan oleh MPPP. So RM300 juta kita cakap separuh-separuh, separuh MPPP, separuh itu pemaju swasta. Sang ik si Nengyang pun cikgu cipua cipua seji cipua cilang cipua kang ceng besok. So itulah yang kita rancang dari segi maklumat terperinci.
kita akan minta nanti itu raja untuk berikan atau Ahmad Lutfi pengarah JKR untuk berikan itu penjelasan yang lebih terperinci. Tapi keseluruhan adalah kira-kira 5 km, yang lebih terperinci adalah 4.87 km. Tapi kerana 1.22 km telah siap dibina oleh pemaju, tinggal 3.65 km. So jalan berkembang ini ialah 4.87 km. Tapi 1.22 km telah siap dibina. So kita kena sambung. What we are doing is we are connecting the dots. We are connecting the dots. But these dots to be connected, very expensive dots. So it costs us $300 million, which the private developers will be doing half. And part of it will be done by PLB when they revise the Majestic Heights project. They also have to do the road. They are telling about 6 years. We say we hope they can do it in 3 to 4 years, because we hope that we can finish this project in 4 years. In 4 years, you have a bad road. So next time, if Jalan Bayi Cubong jam, you can find another road to Salmon City. From here, Jalan Bukit Kukus, Salmon City, from this Johor Valley near Dirawa, right up to Salmon City. I think this one, we want to make this dream come true for the residents of Bayi Cubong. Ini adalah satu impian. Kerana kalau ada lagi satu jalan, saya rasa itu adalah satu mimpi yang jadi realiti. Jika justru rang woman mengung cengcen, jisau yu ling wai yi tiao lu. Ping xing kong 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 lu. Pet road, 不是双花, 也就是... Akan dibina, ditandakan biru dengan merah. Bahagian biru adalah jalan yang telah dibina. Bahagian merah adalah jalan yang belum dibina lagi, ya. Jadi jalan ini dinamakan Jalan Berkembang, Jalan Bayi Cubong, atau nama yang telah diberikan Jalan Bukit Kukus. Jalan Bukit Kukus akan mula di Labour Authentic, kan? Bandar Baru Falim, ini Bandar Baru Falim, kan? McDonald's ini perumahan polis ini, ya. Labour Authentic. Bahagian ini telah dibina lumpain, ha? Bahagian ini telah dibina dan akan menyusuri kawasan tepi bukit dan datang ke Sanbon City. Bahagian di antara lumpain dengan Sanbon City 816 meter perlu dibina. Sebahagian akan dibina oleh pemaju Johor Valley. Sebahagian lagi akan dibina oleh kerajaan negeri MPPP, ya? Akan dibina oleh MPPP. Bahagian atas Sanmun City ini telah dibina. Apa yang kita nampak di sini adalah ini. Kita berada di sini, ya. Sekarang kita berdiri di sini. Bahagian depan ini telah dibina. Bahagian ini akan dibina oleh pemaju Majestic Heights PLB, 1.4 km sampai sebelah atas Majestic Heights. Ini bahagian Majestic Heights, eh? Akan dibina oleh PLB Land Surveyor. Dan seterusnya sampai Lebuh Bukit Jambu akan dibina oleh MPPP. Bahagian yang bersambung ke Lebuh Bukit Jambu telah dibina bahagian ini. Jadi kita boleh lihat, ha? Tiga bahagian telah dibina. Hujung, tengah, hujung. Satu lagi telah dibina. Apa yang kita perlu buat? Bina di bahagian antara tiga bahagian ini, ya. Berpendudukan dan pemajuan-pemajuan baru juga sedang dijalankan. Dan bahagian bahagian baru. Jadi kita ada satu jalan saja untuk menghubungkan ke Air Hitam dan bandar. Sekarang orang balik pulau sudah mula menggunakan Jalan Bayi Cubong ke bandar. Ada yang gunakan Labour itu Dr. Lim Chong Yu, tapi sebahagian besar gunakan Jalan Bayi Cubong. Jadi kita dapat lihat Jalan Bayi Cubong ini, kalau kita tak upgrade, itu kita kena pohon melalui yang CM
Beta tadi kita telah bohong kepada keadaan pusat, nah. Tapi belum dapat apa-apa keputusan lagi. Kita telah pohon beberapa rancangan Malaysia, tapi belum dapat apa-apa keputusan. Puluhan tahun. Jadi kita terpaksa bina jalan ini. Kalau kita tak bina jalan ini, bahagian jalan Paiterbong akan sesak, terlalu sesak, dan mungkin satu masa kita menghadapi kesesakan berjam-jam. Kita ada beberapa insiden di bahagian Beliku ini, ya. Baiklah, dicarakannya lah. Kita akan hubung daripada sini ke itu jalan berkembang daripada sini. So, bermakna kalau ada apa berlaku dekat sini, boleh terus pergi Perut. Dari sini juga pun boleh. Ini sudah ada kan? Ini yang sudah ada. So, yang sini, kalau sana ada apa-apa masalah, dia boleh pergi terus dan masuk ke itu Perut sedemikian. So, ini buka banyak alternatif. Daripada balik pulau, boleh terus pergi. Ada masalah sana, mereka boleh terus pergi sini. So, saya rasa itu adalah suatu jalan yang amat kritikal untuk Pulau Pinang. Dan ini menunjukkan keikhlasan bahawa kita mahu bawa perubahan. Dan bawa, yang penting sekali, bukan saja bawa perubahan, bagi satu lagi pilihan lagi. Bagi satu pilihan lagi kepada penduduk dekat kawasan sini dan balik pulau. Ada apa-apa soal? Kecerungan. I said no toll. Toll. Tak ada toll. Okay, so jalan baru ini tak ada toll. Empat lorong tak ada toll. Actually, you're talking about straight up, while it's not. Like, I'm going to go.